Okey bagaimana pula dengan penyejatan peluh? Okey penyejatan ni kamu tengok kan cecair menjadi gas. Cecair itu dia jadi gas. Apa yang berlaku sebenarnya? Cecair tu iaitu peluh kamu tu dia telah menyerap, ha dia telah menyerap haba pendam daripada badan kamu. Ha daripada badan kamu dan dia dia, dia uh, bertukar menjadi gas dia ter, dia naik ke atas lah dia ke udara lah ok uh, kita akan berpeluh pada hari yang panas atau semasa melakukan kerja yang berat apabila peluh itu tersejat haba akan diserap daripada badan kan Hal ini membawa kesan penyejukan kepada badan. Kadar penyejatan boleh meningkat dengan adanya aliran udara. Okey, kita ada sedikit aktiviti sinilah untuk kamu ni faham. Ha, apa itu kesan uh, penyejatan dalam menurunkan uh, suhu badan. Itu kamu pergi ambil air dekat sini, ya, basuh tangan kamu. Lepas tu satu kamu basahkan, satu kamu tak basahkan. Cuba kamu letakkan depan kipas. Kamu tengok manakah satu yang lebih sejuk tangan kamu. Sudah tentulah tangan kamu yang dicelup air. Sebab apa? Tangan kamu yang dicelup air tu proses penyejuk, penyejatan telah berlaku. Eh, Yang mana air tu yang pada pada tangan kamu telah berubah ke menjadi gas dan dia terlepas ke udara. Sebelum dia terlepas ke udara, dia telah menyerap haba pendam daripada badan kamu. menyebabkan kesan penyejukan pada tangan kamu itulah. Okey, jadi itulah kegunaan ha, kegunaan haba pendam. Dan kita pergi pulaklah kepada soalan. Kan? Ha, jadi saya minta sangat kamu sebenarnya dalam fizik ni dia kena banyakkan membuat soalan. Ha, dan bila mana kamu baca soalan, kamu dapat tangkap ha, apa yang dia nak, apa yang dah ada. Kamu tengok rumus, contoh satu rumus yang yang dia bagi sini. Okey. Ha, rumus yang dia bagi sini, kamu tahu Jisim dia dah ada Ini tenaga dia dah ada Masa dia bagi 120 minit Jadi daripada sini Kamu dapat tengoklah Apakah rumus yang diperlukan Yang yang mana kita uh, tengok dalam buku teks kamu ni Nak kira haba pendam uh, pelakuran ais uh, Dengan menggunakan rumus apa Ini uh, rumus dia And, uh, Jadi uh, bila mana kamu tahu sesuatu rumus Barulah kamu boleh Uh, menjawab sesuatu soalan dan bila mana dia bagi kamu rumus uh, kamu kena tahu apa yang maklumat yang dah ada bila maklumat tu dah ada kamu masukkan dalam rumus tu barulah kamu akan dapat jawapannya sebenarnya mudah saja ini kita nak belajar sedikit demi sedikit macam mana cara nak jawab soalan eh